Korang tahu tak ada satu kota purba dari tamadun yang dah hilang dalam dunia ni masih lagi kekal sampai hari ni. Kota ni tak pernah dijajah atau tak pernah diusik. Korang nak tahu tak dekat mana? Korang kena tengok video ni sampai habis. Assalamualaikum dan salam laka bersejarah Sebelum aku nak mulakan cerita hari ni Aku nak buat satu permohonan maaf secara terbuka Dalam video Viking minggu lepas Aku ada baca satu komen ni yang marah Bila aku cakap pasal aku penat tu Masa mula-mula aku baca tu Aku macam malas nak ambil pot sangat Esoknya tu aku teringat pesanan Dari seorang kawan aku, YouTuber juga Di mana dia suruh aku jangan cerita sangat Pasal apa yang aku rasa dekat dalam video Lagi-lagi pasal struggle yang kita kena hadap Kecuali kalau ada orang tanyalah Aku faham yang tu. Tapi minggu lepas tu aku tak ada niat pun nak ceritakan kesusahan aku. Aku cakap macam tu sebab nak bagi penjelasan kenapa video aku keluar lambat je. Mungkin sebab aku selalu cakap pasal benda ni agaknya jadi ada penonton aku yang annoying dengan benda ni. Maka dengan ini aku memohon maaf di atas kesilapan yang aku dah buat. Betullah apa yang dia cakap tu dah kerja aku. Buat je lah kan. Kalau tak suka buat tutup je lah. Kenapa buat lagi kan? Secara jujurnya aku memang tak berapa enjoy sangat bercakap dekat depan kamera ni. Aku cuma enjoy waktu edit editing je Tapi atas dasar kerja nak cari pendapatan Aku paksa diri aku untuk buat semua ni Untuk nak hilangkan stres aku Aku cuba tipu diri sendiri Di mana aku anggap yang aku enjoy kerja ni Dan aku ingat setelah sekian lama Aku dah terima hakikat pekerjaan aku sekarang ni Tapi secara tak sengaja Tanpa aku sedau apa yang keluar dari mulut aku tu Menunjukkan sebaliknya Jadi sekali lagi aku dengan rendah dirinya Nak minta maaf dekat semua penonton setia aku Lepas ni aku akan berjaga-jaga dengan apa yang aku nak cakap supaya supaya aku tak ulang lagi kesilapan ni. Aku harap korang doakan supaya aku dapat naikkan Sam dan jumpa lagi beberapa speaker lain untuk gantikan aku. Aku yakin bila aku dah tak perlu bercakap dekat depan kamera ni dan kembali ke belakang tabir, aku takkan cakap lagi semua benda-benda ni. Aku harap permohonan maaf ni korang semua dapat terima lah. Ok, sekarang ni aku nak cerita pasal satu tamadun yang mungkin korang pernah dengar ataupun mungkin korang tak pernah dengar iaitu tamadun Indian. Sebenarnya ada banyak kerajaan atau masyarakat yang wujud dalam tamadun Indian yang lokasinya dekat area Banjaran Andes ni. Banjaran Andes ni merangkumi Argentina, Bolivia, Chile, Colombia, Ecuador, Peru dengan Venezuela. Negara-negara ni juga dikenali sebagai negara-negara Indian. Tiga tamadun yang besar yang pernah wujud dalam tamadun Indian ni ialah tamadun Carol, tamadun Chivan dan tamadun yang menjadi topik kita hari ini iaitu tamadun Inca. Sejarah kemunculan tamadun Inca ni ada banyak mitos. Anyway, minggu lepas aku ada perasan juga orang tanya mitologi tu apa? Kalau ikutkan Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka edisi keempat mitologi bermaksud kumpulan cerita mitos atau kajian tentang mitos Kalau tak faham lagi rajin-rajinkan Google sendiri untuk dapatkan jawapan Jangan asyik nak kena suap je Mitos yang paling famous tentang kemunculan tamadun Inka ni ialah kisah tiga gua tamadun Inka iaitu gua kapak toko gua maras toko dengan gua siutik toko Pada abad ke-12 Tuhan Matahari Tamadun Inka yang dikenali sebagai inti turunkan anak-anak dia melalui salah satu gua. Anak dia ada 8 orang. 4 lelaki, 4 perempuan. Yang lelaki bernama Ayar Mangko, Ayar Caci, Ayar Auka dan Ayar Ucu. Anak perempuan pula bernama Mama Oklo, Mama Rawa, Mama Huako dan Mama Kora. Semua anak-anak inti ni keluar daripada gua yang tengah-tengah iaitu gua Kapak Toko. Lepas tu keluar pula rakyat Tamadun Inka daripada gua kiri dengan gua kanan iaitu gua Maras Toko dengan Siutik Toko. Masa anak-anak Tuan matahari ni keluar. Ayar Mangu ni ada bawa satu tongkat sihir yang diperbuat daripada emas kualiti tinggi. Diorang pun mengembara untuk cari penempatan diorang tu dan tempat tu ditentukan melalui di mana tongkat tu jatuh ke bumi. Maka diorang pun mulakan satu perjalanan yang agak lama. Dalam perjalanan tu Ayar Caci ni karek now dengan kekuatan dan kuasa dia sampai adik-beradik yang lain semua menyiap dengau. Jadi adik-beradik yang lain ni cakap dia dekat Ayar Caci ni supaya patah balik dekat gua sebab ada lama Sakti dekat dalam gua tu. So bila dengar macam tu, Ayar Caci ni pun nak pergi ambil lah. Bila Ayar Caci ni masuk je gua, dia orang terus tutup gua tu supaya dia terperangkap dan tersingkir daripada rombongan dia orang. Lepas tu pula, Ayar Ucu decide nak stay dekat puncak gua untuk perhatikan perjalanan orang Inka. Kira dia nak pantau daripada atas lah. Kalau ada apa-apa dekat depan, dia akan tolong bagi signal dekat dia orang. Bila Ayar Ucu ni cakap je macam tu, dia terus berubah jadi batu. Jadi, dia orang ni pun buatlah satu kuil keliling patung batu tu. Dan diorang anggap patung batu tu sebagai patung yang suci. Bila dah tengok macam-macam jadi, seorang dah terperangkap dalam gua, seorang dah jadi batu, Ayar Auka ni dah jadi boring. Dia pun decide nak bawa diri dan nak travel seorang-seorang. Maka tinggallah Ayar Mangko dengan empat orang kakak dia untuk teruskan perjalanan. Dalam perjalanan tu, Mama Oklo lahirkan Sinci Roka, anak kepada Ayar Mangko. Ah, ha, jangan tanya lebih-lebih pula, besar kakak dia lahirkan anak dia. Dah jalan ceritanya macam tu, aku ceritakan je lah. Bila rombongan ni sampai dekat kawasan Cusco, tongkat sihir air mangkuk ni jatuh dan tenggelam dekat dalam tanah. So, diorang pun nak jadikan kawasan tu sebagai penempatan diorang. Masyarakat tempatan dekat kawasan tu pula kebanyakannya puak pengembala kambing dengan lembu je. Orang tempatan ni berjuang mati-matian jugalah nak mempertahankan kawasan diorang. Tapi Mama Huaka ni fighter yang power tau. Bila orang tempatan serang, dia lempau bolas dekat pahlawan yang paling kuat dekat situ dan bunuh dia sampai mati. Bolas ni batu-batu yang dia ikat sekali dekat satu tali, lepas tu dia baling macam orang koboi baling tali tu. So, bila tengok Mama Huaka dah bunuh pahlawan diorang, diorang pun cuak. Diorang pun terus lari keluar daripada kawasan tu. Lepas tu, Ayar Mangko pun dikenali sebagai Mangko Kapak pengasas dan maharaja pertama Tamadun Inka. Dikatakan rumah Inka pertama dekat kawasan tu dibina oleh Ayar Mangko dengan semua kakak dia menggunakan tangan diorang sendiri. Lepas dah berapa lama memerintah sampailah masa Ayar Mangko ni berubah jadi batu macam adik-beradik laki dia yang lain. Maka, Sincero pun naik jadi Maharaja kedua Tamadun Inca. Masa permulaan Tamadun Inca, diorang ni tak besar mana pun kecil je. Dan ada banyak etnik yang menetap dekat sekitar Cusco dan setiap etnik ni dah ada pemerintah masing-masing. Oleh sebab Maharaja Inca ni suka now berperang untuk besarkan empire dia, dia jalankan strategi pecah dan perintah. Maharaja Inca ni akan cuba sedaya upaya untuk menyusahkan segala usaha yang dijalankan oleh kumpulan etnik tempatan ni sampailah usaha diorang tu fail. Dia buat macam tu sebab nak nak je nak kasi setiap kumpulan ni rasa tak yakin boleh menang nak lawan dengan Maharaja Inka. Lepas dia tengok mental setiap etnik ni dah koyak barulah dia conquer satu-satu sampai empire dia jadi besar. Lepas dah conquer dia orang akan kutip cukai. Tapi cukai dia orang bukan duit atau emas. Cukai dia orang ialah manusia. Ada kumpulan etnik yang kena bayar cukai sebanyak 100 orang, 500 orang, 1000 orang, 5000 orang dan 10000 orang. Bergantung berapa besar kumpulan tu. Daripada cukai manusia ni kalau yang lelaki ada yang kena jadi buruh, ada yang kena jadi tentera. Tengok pada keperluan lah. Untuk perempuan pula yang mana muka cantik akan dijadikan gundik kepada pembesar dan maharaja. Yang mana muka tak berapa nak cantik tu, diorang akan jadikan sebagai aklia kona atau virgin of the sun. Yang bermaksud gadis terpilih. Hmm, terpilih lah sangat. Lama nak sedap. Bila. <laughs> Perempuan ni akan dipilih start dari umur 10 tahun dan masih dara untuk berkhidmat dalam perkhidmatan mandatory ingkar. Benda ni macam tugasan wajib untuk rakyat buat macam Korea dan Singapura buat tu. Bila sampai umur sekian-sekian kena berkhidmat untuk kerajaan dalam tempoh tertentu. Cuma yang ni tugasan seumur hiduplah. Antara kerja dalam perkhidmatan ni ialah diorang akan dikawinkan pada lelaki yang berjasa pada kerajaan ataupun diorang kena buat kerja macam tenun kain, hasilkan barangan mewah, sediakan makanan dan minum iaitu Cicah, nama biar diorang masa perayaan keagamaan. Lepas tu, dalam ramai-ramai ni yang mana diorang rasa paling perfect, diorang akan jadikan korban manusia untuk upacara penyembahan Tuhan Matahari. Dah lalang cerita pasal agama diorang ni, selain daripada Tuhan Matahari, masyarakat Ingkar ni sembah juga Tuhan Virokocha yang bermaksud Pencipta Agung. Upacara penyembahan Virokocha ni akan dijalankan secara beramai-ramai dekat kuil-kuil yang paderi diorang dah buat. Selain daripada Tuhan-Tuhan ni tadi, diorang ada juga sembah Tuhan yang lain dan diorang juga memuja nenek moyang diorang. Lagi satu, penduduk tempatan boleh nak semayang sendiri. Kiranya tak payah pergi kuil lah. Tapi dengan syarat kena sembah Tuhan-Tuhan Inka sahaja. Aku boleh katakan tamadun Inka ni satu tamadun yang agak maju dari segi pentadbiran dan teknologi dia. Aku ceritakan dulu diorang punya carta organisasi pentadbiran. Maharaja Inka berkuasa mutlak untuk mentadbir empire tamadun Andian. Masyarakat Inka anggap Maharaja Inka ni sebagai Tuhan Mata sari diorang selagi mana Maharaja diorang masih hidup. Maharaja ni pula dibantu oleh empat orang Apu yang bermaksud Panglima Tentera untuk jaga empat wilayah Empire Tamadun Inka. Wilayah Cinci Suyu dekat Barat Laut, wilayah Arti Suyu dekat Timur Laut, wilayah Kunti Suyu dekat Barat Daya dan wilayah Kula Suyu dekat Belah Tenggara. Apu ni akan dipilih dari kalangan sedara mara Maharaja sahaja. Nampak tak? Nepotism betul. Apu ni pula akan dibantu oleh Tuku Riku yang bermaksud maksud gubernur wilayah untuk mentadbir wilayah masing-masing. Dalam setiap wilayah ni pula ada macam-macam etnik dan ketua setiap etnik ni digelau sebagai kurakas. Kurakas ni kerja dia kutip cukai yang aku ceritakan tadi, cukai manusia. Seterusnya kita cerita sikit pasal rakyat dia pula. Rumah orang Inka ni dia rare sikit di mana rumah dia separuh dalam tanah, separuh dekat atas tanah. Kegiatan utama masyarakat Inka ni ialah pertanian dan diorang sangat mahir dalam penanaman cili dengan kapas. Selain tu, diorang ni pandai jahit pakai buat tembikar dengan bakul. Masyarakat Ingkar ni bercakap dalam bahasa Quechua dan tulisan diorang dalam bentuk gambar. Kalau rekod tu berkaitan dengan nombor, diorang akan buat dekat satu ikatan tali yang disebut sebagai kipu. Zaman kegemilangan Tamadun Indian di bawah Empire Ingkar ni dibuktikan dengan perkembangan teknologi diorang. Kemuncak kegemilangan diorang masa pemerintahan Maharaja Pachakuti pada tahun 1442 Masihi. Masa tu, masyarakat diorang dah tahu guna dacing untuk timbang berat dan diorang juga dah ada sistem sukatan sukatan diorang diukur dengan unit ukuran tangan untuk saiz kecil dan ukuran badan untuk saiz besar sistem kalender diorang pun ada 12 bulan dalam setahun dan tahun diorang start pada bulan Disember setiap bulan pula ada 30 hari atau 3 minggu di mana setiap minggu tu ada 10 hari selain tu diorang ada sistem pengaliran yang maju yang banyak mainkan peranan dalam peningkatan hasil pertanian diorang seterusnya diorang pun ada buat jabatan gantung untuk cross gaung atau lurah bukit lurah bukit eh bukan lurah dendam. <laughs> Teknologi di orang yang paling wow bagi aku ialah di orang dah ada sistem jalan raya, man. Di orang buat jalan raya sepanjang 25000 km melalui lereng-lereng gunung dekat Banjaran Andes. Dengan terhasilnya jalan raya ni, maka terbinalah Kota Agung Machu Picchu. Aku ceritakan sikit dekat korang pasal Kota Agung Machu Picchu ni. Machu Picchu ni sebuah kota lama untuk tamadun Andean. Sebab kota ni dihasilkan dengan seni bina Inca kuno. Lokasi kota ni terletak di tengah-tengah hutan gunung gunung tropika dekat lembah Urubamba pada ketinggian 2430 meter di atas paras laut dengan keluasan 32500 hektar. Kota lama ni dijumpai oleh Hiram Bingham ketiga, pensyarah subjek sejarah dekat University Yale pada 24 Julai 1911. Lepas di hiking dekat cerun curam dekat Banjaran Andes Peru, Machu Picchu ni dipercayai dibina sekitar tahun 1450 Masihi. Kebanyakan ahli arkeologi percaya Machu Picchu ni dibina untuk dijadikan dijadikan kawasan pertanian dan kuil untuk penyembahan Tuhan Matahari. Masyarakat Inka percaya makin tinggi tempat penyembahan tu makin dekat diorang ni dengan Tuhan diorang. Kajian arkeologi menunjukkan bahawa kawasan ni dibina daripada susunan batu-batu granite. Struktur kota ni dibahagikan kepada tiga bahagian iaitu pertanian, penempatan dan keagamaan. Kawasan lereng bukit diorang jadikan kawasan pertanian dengan teres-teres yang komplit dengan sistem saliran air yang turun dari kawasan takungan air dekat puncak bukit. Kajian juga mendapati yang diorang ni tanam jagung, ubi kentang dengan tomato. Yang mana benda-benda ni tak wujud lagi dekat tempat lain dalam dunia ni pada masa tu. Masa abad ke-14, makanan ruji masyarakat Eropah ialah gandum. Makanan orang Asia pula beras yang dijadikan nasi. Bahagian bawah bukit tu diorang jadikan penempatan petani dengan paderi agama diorang. Kawasan keagamaan pula diorang buat dekat kaki gunung Andes menghadap lembah Urubamba. Kota ni dipercayai pernah jadi penempatan sekurang-kurangnya untuk 1200 seorang. Selain tu, ahli arkeologi jumpa alat-alat astronomi dengan kalender masyarakat Inca yang menunjukkan diorang ni ada kemahiran dalam bidang astronomi. Sejarawan percaya orang Sepanyol tak tahu kewujudan Machu Picchu ni masa diorang datang menjajah Peru. Faktor utamanya sebab kedudukan kota ni terletak tinggi dekat puncak gunung. Maka kota ni boleh dikategorikan sebagai kota tamadun Inca yang bebas dari penjajahan Sepanyol. Senang cerita kalau korang ada rezeki nak pergi sana apa yang korang tengok dekat sana itu tu original daripada tamadun Inca. Walaupun kota ni bebas daripada Spanyol, lama-lama kota ni makin tenggelam dan tak digunakan lagi. First sebab kota ni memang betul-betul terpisah dengan dunia luar. Yang kedua, masa penghujung abad ke-16, hampir semua penduduk Machu Picchu ni terkorban disebabkan serangan penyakit cacar, demam campak dengan siflis yang dibawa oleh orang Spanyol. Jadi yang mana tinggal tu dah keluar daripada kota tu dan kota tu jadi kota yang tak berpenghuni. Kota Machu Picchu ni dianggap kota purba paling hebat yang pernah dibina masa zaman kemuncak tamadun Indian ni sebab kota ni nampak macam dibina secara semula jadi. Kita tengok pun pening macam mana diorang buat kota ni. Machu Picchu telah diisytiharkan sebagai tujuh keajaiban dunia dan tapak warisan dunia UNESCO pada tahun 1983. Ramai pelancong suka datang sini sebab diorang cakap pemandangan dekat atas tu macam pemandangan alam fantasi yang dikelilingi dengan unsur mistik. Ada satu kawasan dekat situ yang dinamakan Sun Gate. Di mana dekat situ banyak pelancong naik untuk tengok matahari terbit. Kalau korang nak datang sini, aku pesan siap-siap. Nak naik atas tu, korang kena hiking ikut laluan hutan yang berbukit dan curam. So, pastikan korang ada tenaga yang cukup dengan pakaian yang bersesuaian. Jangan kau pakai baju nak pergi town pula. Yang paling penting, jangan buang sampah merata-rata. Jaga sikit air muka orang Malaysia ni. Jangan bawa pangai ulu kau tu dekat tempat orang. Faham? Empire Tamadun Indian di bawah Tamadun Inka ni berpecah disebabkan perang saudara untuk decide siapa yang nak jadi Inka Hanan dengan Inka Hurin. Hanan ni maksudnya pihak yang memerintah wilayah belah atas dan Hurin yang memerintah wilayah belah bawah. Dua-dua wilayah ni bergaduh sama sendiri sebab nak berebut siapa yang nak jadi Maharaja. Pada tahun 1533 Masihi, penjelajah Spanyol yang diketuai oleh Francisco Pizarro pun apa lagi? Ambil kesempatan lah daripada pergaduhan diorang ni. Spanyol pun conquer satu-satu kawasan Empire Inka. Sampailah satu tahap ni kuasa Spanyol dah strong gila dekat situ. Walaupun masyarakat Inka ni belum mengalah nak mempertahankan kawasan diorang Last kali, Tamadun Indian di bawah Empire Tamadun Inca ni jatuh pada tahun 1542 Masihi lepas seorang wakil diraja Spanyol dilantik untuk jadi pemerintah Peru Begitulah kisahnya pasal satu Tamadun yang bagi aku agak hebat juga iaitu Tamadun Indian di bawah Empire Tamadun Inca. So, kalau korang ada pendapat atau ada benda nak tambah atau nak betulkan, macam biasalah korang boleh tuliskan kat ruangan komen dekat bawah Sekali lagi, aku nak minta maaf di atas kesilapan aku minggu lepas dan aku nak minta maaf juga anda kata aku ada terkasar bahasa tersalah fakta ataupun penyampaian aku tak berapa best hari ni terima kasih sebab sudi luangkan masa untuk dengar cerita aku dan kalau korang rasa video ni best korang nak bagi hadiah dekat kita orang korang boleh tekan button super thanks dekat bawah video ni sampai di sini saja cerita aku untuk hari ni semoga kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya Assalamualaikum dan Salam Melaka Bersejarah